hari ni Sil nak share dengan korang resepi daging masak hitam macam dekat kenduri kahwin tu. Okey, jom kita tengok bahan-bahan untuk kisar. Mula-mula sekali kita akan potongkan kita punya bawang. 2 biji bawang besar kita potong kecil sikit lah sebab kita nak blend. Kita masukkan dalam blender. Lepas tu kita masukkan bawang putih. Saya guna lebih kurang dalam 6 ketul bawang putih. 1 inci halia. Lepas tu 2 batang serai, tapi yang hanya yang depan saja saya guna untuk blend. Lepas tu masukkan cili yang dah direbus dan juga 2 biji buah keras. Lepas tu kita akan masukkan air. Jangan terlalu banyak tau sebab kita nak jadikan dia paste. Ini kita blend. Lepas tu kita panaskan kita punya kuali. Masukkan minyak masak. Sebenarnya kena guna minyak banyak tau, tapi saya tak sukalah guna minyak banyak. And then kita masukkan paste yang kita dah blend tadi. Masukkan semua. Alright, lepas kita akan masak sampai dia kacau minyak sikit lah. Kacau. Lepas tu kita masukkan kulit kayu manis. Ini untuk bagi bau je. Kalau korang nak masukkan bunga cengkih ke pun boleh juga, bunga lawang pun boleh. Okay, bila dah agak masak tu kita masukkan daging. Daging ni jangan potong terlalu nipis, jangan terlalu tebal lah. Tapi nak makan kat rumah je kan. Jadi kurang 700 gram macam tu lah. Kita kacau. Agak-agak dia dah sebati tu, kita masukkan air. Okey. Kuantiti air ni tak kisah banyak mana, sampai daging kita empuk lah. Kalau korang guna daging mahal, tak payahlah banyak air. Alright. Kemudian kita masukkan serai baki tadi dan juga tomato yang kita dah potong dadu. Kemudian kita masukkan kicap manis. Pastikan kicap manis tau, jangan guna kicap masin. Okey, masak. Perasakan dengan garam, tambah asam jawa kalau korang rasa kurang masam daripada tomato tadi. Masak sampai kering-kering tu tak kisahlah, ikut selera masing-masing lah. Saya tak suka kering sangat, so saya buat yang macam ada berkuah sikit. Dah siap dah kita punya daging masak hitam. Alright, lepas tu kita taburlah sikit bawang goreng. Hiaslah dengan cili, barulah nampak macam makanan pengantin. Okay, daging masak hitam is done. Semua barang-barang ni, Sally beli dekat Segi Fresh.